Bila tak sampai hakul yakin, ainul yakin, belum tentu. Mungkin ilmu yakin semua orang ada, yakin dengan ilmu itu. Yakin dengan ilmu itu pada tahap ilmu yakin. Tapi ainul yakin belum ada. Hakul yakin belum ada. Bagaimana kita nak naikkan diri kita, nak tingkatkan diri kita pada tahap itu? Maka ilmu ini kita akan terangkan hari ini. Ketahui olehmu bahwasanya, apa yang diketahui itu? Bahwasanya sembahyang itu ada baginya zahir. Apakah zahir itu? Yaitu mengerjakan segala rukun sembahyang dan segala sunatnya. Yang tersebut itu mana? Sebelum bab ini sudah dibahas bab sembahyang zahir. Yang tersebut dahulu itulah. Itu kita kena rojok balik di sana kalau kita sudah belajar. Kalau belum belajar, kena belajarlah. Sebab hari ini kita nak terang bab sembahyang batin. Ya. Yang tersebut itu, dan ada baginya pula batin yang mengesahkan bagi amal zahir itu. Jadi batin ini dia mengesahkan amal yang zahir itu. Jadi walhasil kalau tidak ada amal batin, tidak sah amal yang zahir itu. Bila tak sah, tidak sampailah. Nah, itu yang jadi tersekat amal kita itu. Sebab tu kita tidak boleh abaikan, kita tidak boleh cuai amal yang batin ini. Baca, faham, ingat bahagian batin ini dan amalkan. Bila amalkan, pastikan kita amalkan itu ikhlas sepenuh hati, berbetulan dengan sebenarnya, dan hadir hati, serta berkekalan apa juga hal keadaan sekalipun. Tetap 7 prinsip yang kita selalu ingatkan itu: baca, faham, ingat, amalkan, ikhlas sepenuh hati, berbetulan dengan sebenarnya, hadir hati, serta berkekalan apa juga hal keadaan sekalipun. Kalau kita berpegang pada 7 prinsip itu, 7 kalimat itu, insya Allah berubah kita. Kita jadi orang yang berubah daripada orang-orang yang tidak berpegang pada 7 kalimat itu. Maka kata di sini, dan segala sunatnya, ini mengerjakan segala rukunnya, rukun sembahyang dan segala sunatnya yang tersebut itu, dan ada baginya pula batin yang mengesahkan bagi amal yang zahir itu, yang sayugianya diamalkan oleh orang yang salik. Artinya orang yang menjalani jalan akhirah supaya amalnya itu khusyuk. Ya, jadi amal yang batin ini amal dalam hati itu sayugianya diamalkan oleh orang yang salik. Apakah salik itu? Ini orang yang menjalani jalan akhirah. Orang yang menjalani jalan akhirah itu salik. Kita semua ni salik lah. Salik ni orang yang menjalani jalan akhirah dengan menegakkan segala amal zahir dan amal batin itu. Itu salik lah itu. Orang yang beriman dengan yaumil akhir, beriman dengan hari kemudian itu, menyebabkan dia mencatur, dia menyusun segala gerak diamnya itu, persiapan sebagai bekalan untuk hari yang akhir itu. Salik lagi itu. Orang yang menjalani jalan. Orang yang menjalani jalan akhirah. Menjalani jalan itu, yakni gerak diamnya itu, semuanya gerak diam itu diambil kira tentang akhirah, kampung kekal abadi itu. Apa juga yang dia buat itu? Terikat perbuatannya itu, terpusat perbuatannya itu pada kampung kekal abadi. Itu saliklah. Orang saliklah. Orang yang sedang menjalani jalan. Jalan apa itu? Jalan akhirah. Jalan yang akhir berdepan dengan jalan yang awal ini. Setiap manusia itu sentiasa menjalani jalan, sama ada sedar ataupun tidak. Dia sedang menjalani. Ya, sebab hidup itu satu perjalanan. Kita datang di dunia ini hal keadaan kecil, dan membesar kita itu terus membesar. Itu perjalanan itu. Nanti turun balik sampai tahap expired date, kita pun kembali. Maknanya itu menunjukkan zon waktu ini, dalam waktu ini kita sedang berjalan, tempuh rempuh. Sedar tak sedar kita sedang berjalan makin dekat, makin dekat.
makin dekat kepada kematian, yakni pintu yang membawa kita kepada kampung kekal abadi itu. Mati itu bukan kematian, mati itu bukan satu sempitan, mati itu bukan satu penghabisan, mati itu satu pintu kepada tempat keluasan yang lebih kekal daripada sini. Itu pandangan mati itu. Jadi kita sedang menuju kepada pintu gerbang itu. Oleh kerana kita menuju pada pintu gerbang itu, jadi sebab itu hidup itu perjalanan, sebab kita sedang berjalan menuju kepada pintu gerbang itu. Oleh kerana hidup itu perjalanan, kalau perjalanan kita menuju pada pintu gerbang satu penghidupan lagi, dan kita iman, kita percaya penghidupan itu sebab khabaran Nabi yang siddiqin itu, terima percaya serah pada khabaran Nabi itu, maka jadilah kita orang yang salik, orang yang menjalani jalan menuju kepada mercu gerbang akhirah itu. Ini sebab itu katanya di sini bahasa begitu. Sawigianya, sebaiknya, abdalnya diamalkan oleh orang yang salik, artinya orang yang menjalani jalan akhirah. Supaya apa itu? Sebab apa diamalkan orang yang salik itu? Supaya amalnya itu khusyuk. Jadi walhasil, amal ini ada amal yang khusyuk, ada amal yang tak khusyuk. Jadi ada amal yang tetap hatinya terpusat, tertumpu kepada yang satu, ada amal yang ke kiri ke kanan tidak khusyuk. Jadi sayugianya diamalkan oleh orang yang salik itu supaya amalnya khusyuk. Supaya itu nak menerangkan, kalau kamu nak khusyuk, inilah ilmunya, amalkan itu. Kalau betul-betul kamu nak khusyuk, ini amal itu, amalkan itu supaya amalnya khusyuk, yakni bahagian batin itu, ilmu yang batin itu, supaya amal itu khusyuk. Yakni apa makna khusyuk itu? Menghinakan diri serta tetap anggota. Ini penerangan apa itu khusyuk. Khusyuk artinya menghinakan diri serta tetap anggota, dan hudur qalbi. Ini 3 perkataan terpusat, terhimpun dalam satu perkataan khusyuk. Bila sebut kalimah khusyuk itu mesti kita ingat 3 perkara. Apakah 3 perkara itu? Menghinakan diri, tetap anggota, hudur qalbi. Apa makna hudur qalbi? Yani ingat hati akan perbuatan sembahyang dan hadir hati kepada Allah. Dan hadir hati kepada Allah, sekira-kira kosong hatinya pada ketika sembahyang itu daripada ma siwallah. Itu makna hudur qalbi. Yani ingat hati akan perbuatan sembahyang dan hadir hati kepada Allah. Ya, dan hadir hati kepada Allah sekira-kira kosong hatinya pada ketika sembahyang itu. Kosong hati ini, tak ada dalam hati itu melainkan yang ada hanya Allah pada ketika sembahyang itu, daripada ma siwallah, barang yang lain daripada Allah. Itu makna khusyuk. Di sini kalimat khusyuk ini satu kalimat yang besar yang kita nak betul-betul nak ingat pada hari ini. Perkataan, satu kalimat saja kita nak belajar. Khusyuk, menghinakan diri serta tetap anggota, hudur qalbi. Hinakan diri ini dikaitkan dengan ilmu tauhid. Tetapkan anggota ini dikaitkan dengan ilmu fiqh. Hudur qalbi ini dikaitkan dengan ilmu ihsan, ilmu tasawuf. Sebab itu khusyuk ini dia menggabungkan pusatan tengah itu. Khulasah bagi segala ilmu yang kita baca faham ingat ini. Keluasan ilmu yang lautan tidak bertepi itu, bahrul mughdiq itu, terpusat terhimpun kepada 3 sudut ini. Khusyuk. Sebab itu orang yang telah sampai kepada tempat kesampaian akan hakikat ilmu, baginya itu khusyuk. Yakni menghinakan diri. Yakni hakikat bagi ilmu pengenalan tauhid makrifah itu rasa hina dirinya, sebab bila dia kenal Allah itu wujud, dia tahu Allah itu wujud,
dia kenal Allah itu wujud, dia saksi Allah itu wujud, dan dia mengalami merasai kewujudan Allah itu, maka terus dia akan mengalami merasai templak ataupun pantulan daripada pengenalan raja itu. Bila lihat raja itu, terasa kita itu kehinaan, sebab dia bertawajuh berdepan dengan raja itu. Ini kenal yang menyampaikan kepada penghadapan, kenal yang menyampaikan kepada pengetahuan, tidak penyaksian. Kenal yang menyampaikan kepada mengalami merasai. Kenal yang tidak menyampaikan kepada mengalami merasai. Kenal juga. Kenal hanya kenal pada pengetahuan, lain hal manusia itu.